pun sini. Ini private property. Tak boleh masuk. Hai. Hai. Awak ni pun tenak ke? Bukan. Ai Ana. Mika. Sini private property. Tahu. Dah ada orang cakap tadi. You buat apa dekat sini? Tapi kenapa dekat sini? Yang cantik tu kadang-kadang tersorok. Biar tolong you. I tahu tempat ni. Tapi hati-hati. Jangan sampai tersangkut. Apa you buat dekat sini sorang-sorang? I stuck dekat sini. Maksud you? You ni program ke? You boleh tolong I tak? Buat apa? Tolong offkan I. Biasa dia simpan kat sini. Tak ada pun. Aku dah lama tunggu saat ni. Sakit.
sikitlah. So, you jadi tak guna benda tu? Sayanglah nak offkan yang cantik. Tapi you dah janji kan? Macam mana nak guna ni? Dah sampai masa. Oi!